Jualan kenderaan elektrik EV dianggar meningkat dua kali ganda tahun ini. Menurut Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz, ia berdasarkan minat ketara dipamerkan pemain industri terhadap kenderaan berteknologi tinggi itu. Jualan EV telah naik naik hampir 200%. Dan kita menjangkakan tahun ini dia akan naik lagi. Tapi ini semua terpulang kepada memastikan the whole EV ecosystem tu sudah sedia jugalah. Kerana dua benda yang kita perlu fokus buat masa ini selain daripada penjualan kereta EV ialah EV charger juga. Ya, ada EV charging station sekarang dalam lebih 1,500 charging station yang telah ada di Malaysia, dan kita perlu tingkatkan supaya rakyat lebih selesa lah. Sementara itu, jelasnya peruntukan bagi skim galakan penggunaan motosikal elektrik Maricas yang menawarkan rebat sehingga RM2,400 untuk pembelian motosikal elektrik Disember lalu telah digunakan sepenuhnya. Pihaknya akan memohon lanjutan skim tersebut dan tambahan peruntukan daripada Kementerian Keuangan.